Okay guys, kita apa ni? Ini ialah Mercedes E-Class E-Class. Jangan main-main. Inilah puncak kejayaan. Tak adalah, belum puncak lagi. Tapi kalau kau dah berjaya bawa kereta macam ni, dah kira dah berjaya dah. Okey, yang paling berjaya S-Class lah. Kalau nak berjaya lagi, bawa Maybach lah. Aku tunjuk. Lampu dia ada biru tau. Oh, nampak? Can you see the blue highlights on the light? Oh, yo. Merecik ni. Mercedes-Benz eh. Lampu ori Mercedes-Benz. Multi-beam LED. Okey, dia datang dengan... apa ni, ada splitter dekat depan, agak menarik. Okey, ini ialah either Elegance ataupun Avantgarde, tapi saya tak nampak dia punya badging, dah hilang dah. Okey, so saya tak tahu. Siapa yang tahu apakah spek kita ni, sila bagi tahu dekat komen. Okey, Mercedes-Benz, lampu dia memang cantik lah. Ini dia punya rim rim dia guna Pirelli Cinturato juga, P7 245/40R19, rim 19, run flat tyres . Ini era tayar run flat. Korang yang aku bukan nak apa ni, perkecilkan korang. Korang yang nak bawa kereta ni, pergi cari apakah harga tayar run flat Cinturato ni. Sebab tayar run flat memang mahal . Dulu aku tukar aku punya 3 series sekali kena 5,000 lebih. Itu pun dah 5-6 tahun yang lepas. Ini sekarang saya tak tahu apakah keadaan ekonomi sekarang harga ekonomi. So kita tengok kat tepi, memang-memang elegan, memang-memang eksekutif . Dekat bawah dia ada garnish warna chrome. Wing mirror pun sudah cantik. Wing mirror pun sudah handsome. And then sebab dia E-Class, dia eksekutif, dia banyak chrome lah. Atas, bawah, tingkap semuanya chrome. Dekat belakang pula, even dekat bumper, tepi bumper pun ada chrome. Bila cakap eksekutif, apa yang paling banyak? Chrome . Nampak? Chrome. Okey, kereta ni datang dengan offer yang begitu menarik . Saya akan bagi tahu di pertengahan video. Chrome kat atas, chrome kat sini. Ini spek E250 . 250. Lampu belakang dia nyala tak? Aku tak tahu. Oh, tak ada. DRL je. Okey, bumbung dia warna hitam. Datang dengan panoramic roof, sama ada dia moonroof atau sunroof, kita akan dapat ketahui sekejap lagi. Okey, dekat tepi tengok. Ini ialah dia punya side mirror. Oh. Okey, warna dia lain sikit. Warna cerah, nampak mahal, nampak eksekutif. Ini bagi saya, ini saya panggil warna mocha lah. Ini datang dengan polished wood tau. Kayu yang memang cantik lah, kilat. Tapi dia tak ada Burmeister . Dia tak ada Burmeister. Tombol-tombol dia semua setting chrome. Ini pun setting chrome. Warna putih memang eksekutif, memang nampak lawa. Okey, ini untuk buka boot. Dan dorsal dia masih dalam keadaan baik. Dalam pun warna putih lah. Okey, semuanya warna putih. Dan ini pemandangan kopi anda. Mewah, gaya, mutu, keunggulan. Aku paling suka dia punya meter lah. Jom kita masuk, tak boleh tahan dah. Okey, adjust tempat duduk dekat tepi sini . So kita tengok . Aku adjust ke belakang, ke depan. Naik sikit, turun sikit, bawah pun boleh turun. Memang, don't know how many ways the seat is. Itulah. Sebelum apa-apa, kita tunjukkan kopi anda dulu. Datang dengan ambient lighting warna biru . Ataupun warna ungu sikit. Begitu cantik sekali. Saya tak boleh tahan, memang tak boleh tahan. Mercedes. Okay, Mercedes really is the master of interior design, luxury looking . Kalau kita tengok dashboard Mercedes,
BMW, Audi, Volvo, Mercedes punya interior paling mahal, paling mewah. Tengok meter dia. Oh yo, mana boleh lawan. Mercedes punya meter lah yang paling-paling apa ni, paling-paling cantik pada saya, sebab dia punya apa ni, tulisan-tulisan semuanya tak ada berpasir tau. Tulisan dia memang jelas, terang benderang. The text is so clear and crisp. Bahasa Melayu apa, begitu jelas dan terang lah. Okay, kalau kita tengok ada-ada yang digital meter juga, tapi nombor 4 dia mungkin boleh nampak bintik-bintik macam pasir kan. Yang ni tak ada, ini memang jelas habis. HD lah, HD. Memang cantik. Okay, so E-Class yang pertama dapat meter ni. Lepas tu E-Class yang baru sekarang dapat meter yang ni. So ini memang cantik. Kita tengok meter di sebelah sana. Saya memang tak boleh tahan je dia. Hello, buka meter. Tak tahu buka meter, minta maaf. Okay, datang dengan Mercedes-Benz. Do not let command distract you from... Oh, nama dia command, bukan MBUX. Oh, cantik. Channel Sina eh. Okay, kita dengar melodi. Light. Okay. Memang merecik dia punya sound system. Minta maaf, saya tak boleh lama sangat. Kalau lama, nanti dia orang boleh copyright. Okey, dia ada banyak view eh. Kita tengok kamera dia, ada view mana? Adakah dia touchscreen? Oh, tidak. Boleh tengok ini di mana? Ini di depan. Ini di depan juga. Dengan 360 di tepi eh. Ini pula di dua-dua kiri dan kanan. Okey, boleh tengok 360 juga. Ini pula belakang. Okey, belakang one view, satu view, dan ini pula view belakang dengan 360. So korang bawa kereta ni takkan masuk longkang lah. Takkan malu lah. Jangan main-main. Okey, dekat sini dia punya command center, dia boleh control semua, boleh offkan infotainment, boleh yang ni sunshade. Tengok sunshade. Sunshade naik, nampak? Inilah mewah. Driver, can you put up the sunshade? It's bloody hot. So dia akan naikkan sunshade driver eh. Kereta ni boleh ada driver. So, bila ada driver, kita boleh panggil dia buat barang-barang lah. Buka aircon apa ini tu. Buka dimister belakang semua boleh eh. Yeah. Aku rasa ini boleh tahan tau dia punya interior. Okay, kereta ni special offer. Sebelum apa-apa aku bagi tahu special offer. Korang mesti tonton sampai habis. Kenapa aku bagi spek kereta ni? Ini ialah Mercedes Executive E, ini spek Executive, sorry. E250 2.0 auto eh. Tahun 2016. Okey, harga untuk dijual ialah RM220,000 eh. Offer sekarang ada kurang RM10,000 kawan-kawan, RM10,000. Kau datang kat sini, kau bagi tahu, kau cakap kau nampak offer di I Love Melaka YouTube channel, dia bagi offer RM10. RM10 pula, RM10,000. Okey, yang ni aku ingat speaker dah, speaker. Okey, dia bagi RM10,000. So memang merecik kereta ni. Dia ada pedal shifter kiri dan kanan. Okey. Dia punya control pun dah lain tau. Ini ialah macam satu toggle switch. Okey, kiri dan kanan. So kita cuba. Kita cuba ni. Okey, boleh tengok zero message, tire pressure. Oh, kau nak pergi tire pressure, assist plus, coolant. Apa lagi? Itu saja ke? Oh, ada macam ni juga. Okey, boleh tengok Mercedes assistant. Okey, mileage kereta ni berapa? 69,000 sahaja. 69,000 only eh. Adalah apa lagi? Boleh tengok navigation kat sini pun. Memang bagus. Okey, kita tak ada destinasi so tak nampak lah. Radio, media, telefon, content, design. Boleh tukar design boy. Okey, kita tengok apakah design-design yang ada. Ini sporty eh.
design klasik. Oh, macam ni boring ah. Design progresif. Oh, boleh tahan juga. Okey, design sporty. Oh, warna kuning boy. Macam kereta AMG lah, warna kuning, okey. So you can change the design, memang cantik, memang merecek. This part is all very very nice, begitu cantik sekali dengan ambient lighting eh. RM210,000. Mana nak cari, okey. Handbrake di bawah. Ada knee airbag eh. Memang selamat. Sorry, tak nampak knee airbag kat bawah. Okey, ada ambient lighting dekat sini, boleh nampak warna biru. Boleh nampak ambient lighting kat bawah sini. Oh, the ambient lighting runs through there to the door at the side. Even at the back, di belakang pun ada ambient lighting, nampak kat bawah sana tu. Ambient lighting. Memang-memang mewah kereta ni. Okey, dia punya sunglass holder. Okey, dia ada sun visor. Okey, seperti kereta mewah masa kita buat Porsche tu, ingat tak Porsche? Porsche Cayenne. Okey, ini ke tepi, ini ke depan. Hanya kereta mewah yang ada dua sun visor eh. Lain kali kau cakap dengan kawan kau. Kau bawa kereta mewah ke? Bagi tunjuk sun visor. Eleh, satu je sun visor. Bukan mewah lah. Ada panoramic sunroof eh. Ini aku boleh buka sebab sini tak panas. Lagi sekali. Nampak? Kita bawa awet tengok bintang lah. Pergi ke tempat pendalaman. Jangan main-main. Kita tengok bintang. Senyap, sunyi, sepi. Romantis. Okey, lepas tu cepat-cepat balik rumah. Jangan buat apa-apa. Nanti kena tangkap Pak Imam. Okey, ini dia punya cover. Memang best eh, memang best. So kawan-kawan, tengok dia punya rearview mirror. Mercedes lain sikit. Dia bukan corak, dia bukan apa ni, shape bulat, dia shape empat segi. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Terima kasih. Selalu aku tanya, kau tak buat, aku pun dah lemah lah. Okay, ini dia untuk bahagian driver. Okay, so isteri anda boleh bawa kereta ni juga sebab ada cermin. Jom kita tengok belakang. Ini belakang dia. Pintu dia dibuka dengan luas eh. Sebab Tok Chairman kadang-kadang nak bawa kereta kecil keluar juga. So Tok Chairman nak masuk kereta, sakit kaki boleh masuk. Ui, putih, cantik, merecek, lawa, bergaya, merdu. Oh, dia punya leather eh, memang-memang bukan lembut, dia memang-memang halus. Jom kita masuk. Tengok kayu dia begitu cantik sekali, begitu mewah sekali. Ambient lighting sampai kat pintu. Oh, masa malam jangan takut tak jumpa mana handle pintu, boleh nampak dengan ambient lighting. Memang bagus lah. Okey, ada hook aircon di B pillar dan aircon di tengah eh. Hanya yang mewah ada aircon depan dan bawah. Boleh control fan speed, boleh control temperature lagi. Kan bagus macam ni. Kalau Ativa aku ada. Hai, salah beli kereta, aku patut beli kereta ni. Jangan main-main. Okey, di sebelah sana pula. Ini rupa dia. Begitu mewah. Okey, duduk memang selesa eh. The seat is very comfortable. Look at me. Tengok saya. Saya dah duduk santai dah. Okey, duduk. Satu genggaman. Kepala ada 4 jari eh. Dia lebih tinggi daripada C-Class. So, ada 4 jari. Tengok aku duduk santai macam bos. Oi, chairman. Oh, drive lah. Bawa saya ke rumah Tima. Eh, tak boleh. Tima nama viral. Tak boleh. Bawa ke rumah Mina. Ini permandangan kopi anda, jangan main-main. Okey, begitu cantik, mewah dan bermutu sekali. Saya suka warna cerah eh, tapi nak bersihkan susah sikit. Tapi korang orang kaya apa? Dah bawa kereta ni, korang dah kaya, boleh hantarlah kepada mana? Maguire ke, Macintosh ke, McDonald ke, semua boleh hantarlah pergi buat coating, buat detailing semua boleh apa? Kan? Memang mewah. Warna putih nampak cerah, nampak besar, nampak terang. Memang bagus. Ui, saya memang dah, saya dah selesa. Tak nak buat review lagi. Nak duduk kat sini lah. Aku nak tidur lah. Ok, jom kita tengok. Ok, ini dia boot. Kita buka. Eh, aku ingatkan ada power boot. Ada power boot eh. Oh, boot dia besar. Nak main golf, chairman nak pergi main golf kan. Nak bawa geng-geng dia. 4 golf club boleh masuk lah. 4 set boleh masuk. Ok, tepi dia pun besar, lebar, luas. Sini pun sama. Dekat sini boleh buka. Apa kat dalam? Oh, tak ada. Dia tak ada spare tire sebab dia bagi run flat. Dekat bawah boleh letak lah apa-apa. Duit berkepuk-kepuk ke.
Okey, nak letak emas ke semua boleh. Okey, ini rupa kunci dia eh. Ada lock, unlock dan buka boot lah. Lebih lain daripada kunci C-Class dan A-Class. Sebab anda sekarang memandu E-Class. Okey, so jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Jumpa lagi, bye-bye.